A. Armadillo. B. Buffalo. C. Cheetah. D. Duck. E. Elephant. F. Flamingo. G. Giraffe. H. Hyena. I. Iguana. J. Jellyfish. K. Koala. L. Lobster. M. Monkey. N. Numbat. O. Octopus. P. Penguin. Q. Quail. R. Rhinoceros. S. Shrimp. T. Tiger. U. Wakari. V. Vervet monkey. W. Wolf. X. X-ray fish. Y. Yak. Z. Zebu. The end. Hope you enjoyed this video.